polis menahan dua lelaki bagi membantu siasatan kebakaran di sebuah pondok gek polis berhampiran Pasar Jelawat. Bacong, dekat sini, awal pagi semalam, Ketua Polis Kelantan, Datuk Syafian Mamat, berkata kebakaran kecil itu disyaki berlaku pada pukul 3.12 pagi dan kedua-dua lelaki yang berumur 24 dan 35 tahun itu ditahan pada pukul 10.30 malam dan pukul 2.30 pagi tadi. Polis telah memeriksa satu rakaman kamera litar tertutup CCTV berdekatan pondok gek polis itu dan mendapati seorang lelaki menunggang motosikal telah pergi ke pondok itu lalu membuat nyalaan api sebelum beredar. Pegawai penyiasat mendapati terdapat kesan jelaga pada dinding bahagian luar pondok dan kesan terbakar pada dinding selain kesan retak pada cermin tingkap, katanya selepas majlis serah terima tugas timbalan Ketua Polis Kelantan. Senior Assistant Commissioner Abdullah Muhammad pihak kepada penggantinya Datuk Muhammad Zaki Harun di Ibu Pejabat Polis Kontingen Kelantan. Hari ini, beliau berkata, pemeriksaan di kawasan kebakaran juga menemukan satu kepingan bahan yang terbakar dipercayai diperbuat daripada plastik dan kini dijadikan bahan kes. Katanya kedua-dua lelaki itu mempunyai rekod kesalahan lampau dengan seorang daripadanya turut didapati positif dadah. Mereka kini direman 6 hari bermula hari ini bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 435 Kanun Keseksaan. Katanya, bernama